Apalah. Kalau nampak apa, kita cakaplah kita ada urusan bisnes. Apa hal yang urgent sangat? Dia ingat apa kena jumpa sekarang ni? Yalah, you tahu kan? Kita dah lama tak jumpa, saya rindu. Lepas tu lagi satu pun kat rumah tu macam-macam jadi tau. Attention lah. Pasal itu je? You tu lah bila cakap je, pasal tu je, pasal tu je. You tahu tak, I takut tau orang tua tu. Orang tua tu bocorkan rahsia kita. So, I pun tengah susah hati ni. Anak I jumpa pula, pergi pindah pula dengan menantu tak guna I tu. Rumah tu. Darling, you okay? Sakit. Saya minta maaf.